Selamat datang ke Kolej Matrikulasi Kelantan. Tahniah diucapkan kepada semua pelajar yang telah memperolehi keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. Tahniah juga kerana memilih Kolej Matrikulasi sebagai institusi pendidikan untuk melakar impian anda. Untuk maklumat yang lebih lanjut berkenaan dengan Kolej Matrikulasi Kelantan, sila layari laman web www.kmkt.matric.edu.my atau boleh hubungi nombor telefon seperti yang tertera. Di video ini, kami akan tunjukkan tata cara pendaftaran pelajar baharu sempena Minggu Pengurusan Pelajar Baharu sesi 2022-2023. Sebelum masuk ke dalam kolej, mohon waris atau pelajar untuk meletakkan label blok asrama di dashboard kereta. Sila pastikan juga anda sentiasa memakai pelitup muka. Seterusnya, pelajar akan bergerak ke blok asrama masing-masing untuk ke checkpoint kaunter pendaftaran. Selamat datang ke Kolej Matrikulasi Kelantan. Di checkpoint kaunter pendaftaran, pelajar perlu menyerahkan dokumen yang telah dinyatakan untuk pendaftaran dan slip asal bayaran yuran BSN. Pegawai akan menyerahkan semula dokumen semakan berserta slip pendaftaran asrama pelajar. Seterusnya, di checkpoint kaunter kunci, pelajar akan diberi kunci bilik masing-masing. Kemudian, pelajar akan bergerak ke kaunter peralatan pelajar. Dan di checkpoint yang terakhir, pelajar akan bergerak ke bilik masing-masing mengikut blok asrama. Berikut pula adalah info penting. Yang pertama, kaedah pendaftaran adalah secara drop-off, iaitu ibu bapa atau penjaga perlu menurunkan pelajar di blok asrama sahaja. Selepas drop-off pelajar di blok asrama, ibu bapa atau penjaga akan mendengar taklimat waris di Dewan Ibnu Yunus. Fasilitator MPPB akan membantu pelajar semasa pendaftaran di blok asrama. Sekian sahaja daripada kami. Selamat menimba ilmu di Kolej Matrikulasi Kelantan.